Dah jumpa lot parking. Dia akan tanya parking start park assist. Assalamualaikum semua, welcome back to my channel Semasa. Dan hari ni kita nak tunjuk bagaimana untuk kita detect kereta Mercedes C180 C200 tahun 2016-2017. Macam mana kita boleh detect untuk auto parking dia ya. Ni dia orang tengah nak test, tengok lubang tak ada. Lubang tak ada, nak cari lubang untuk parking. Ni parking ni. Okey, kita berjalan ada jumpa untuk lubang ataupun lot parking Lepas tu kita akan nampak warna biru P di hadapan odometer tu, ada arrow di sebelah kiri ya. Jadi ada parking kosong di sebelah kiri. Kita cuma perlu ke gear drive. Masuk perlu ke gear drive, dia akan naik macam ini Start Park Assist. Yes, press OK button di sini. Park Assist aktif. Kita cuma biar dan kontrol brake sahaja. Ya, steering akan berpusing sendiri steering akan berpusing sendiri. Kita cuma kontrol brake sahaja. Kita akan kontrol brake sahaja. Tengok steering dia pusing sendiri bang, tak payah pusing steering. Kontrol brake sahaja dengan monitorkan untuk reverse camera ni. Jadi guideline kita adalah reverse camera dan kita akan masuk ke drive. Dia akan bagi tahu ada message drive dekat depan sana. Masuk gear drive. Okey, dia akan naik untuk gear reverse balik. Dia masuk gear reverse semula. Kontrol sahaja brake. Kontrol sahaja brake, tak nak takut kena langgar dekat tiang tu kan. Masuk gear drive kembali untuk dia straightkan kereta balik, untuk dia boleh masuk ke parking lot tadi. Okey, masuk gear reverse semula dan kontrol saja parking. Macam ni tak boleh sebab dia boleh detect. Dia boleh detect besar parking tu termasuk sekali dengan tiang. Jadi kita tak boleh nak masuk betul-betul lah. Okay, so lebih kurang macam tu lah, sehingga dia masuk ke lubang parking tu untuk masuk ke parking. Okay, and then kita letak parking. Okey, itu saja perkongsian kita untuk auto parking C180, C200 AMG ataupun Abg-Abg. Macam tadi kita dah tunjuk, video tu ada P warna biru dan dia akan tunjuk arrow kiri ataupun kanan lot parking kosong tu, dan ikut saja instruction masuk gear reverse ataupun gear drive nanti sampai dia dah complete parking tu. So itu saja untuk hari ini perkongsian kita, semoga beri manfaat pada orang lain dekat luar sana. Kalau kata video ni beri manfaat pada semua, minta bantu share video ini dan jangan lupa tekan button subscribe dekat bawah sana, nanti like dan share. Terima kasih banyak-banyak yang follow dan yang dah subscribe. Assalamualaikum.